10 juta umat dari Sabah sampai ke Kuala Lumpur bersiap kias menyambut kelahiran Malaysia pada 16 September 1963. Encik Thomas Stevens pun memasyhurkan tamatnya penjajahan British di Sabah yang kini menjadi negeri sekutu di dalam negara Malaysia. Menunggah hampir tanah indah. Inilah Sabah, lama di bawah penjajah, hari ini merdeka bebas dalam Malaysia. Kayu gayan hasil utama keluar negeri. Hutan ini memberi kerja beribu-ribu umat Sabah, supaya pemuda-pemudinya dapat mengambil peranan yang besar di masa depan. Banyak kemajuan-kemajuan, perkembangan-perkembangan dalam negeri Sabah ini. Ini punya sejak kesenangan berpolitik dan perasaan keyakinan atas diri sendiri di kalangan rakyat belia. Yang penting sekali dalam negeri ini ialah untuk memahamkan apakah haluan yang sebenarnya bagi menjamin dan menjalin nasib kita dan anak-anak kita di masa hadapan. Dan merdeka dengan Malaysia, Sabah jauh maju jaya. Saya adalah rasminya menggunakan pelajaran alat 7 Sabah maju jaya yang beraksikan 3 keras utama, iaitu sektor pertanian, perindustrian dan pelancongan, modal insan dan kesejahteraan rakyat serta jaringan infrastruktur dan kelestarian hijau. Kejayaan SNJ memerlukan komitmen kerajaan persekutuan untuk menaikkan tanggungjawab dalam mengiktiraf hak dan kepentingan Sabah dalam persekutuan Malaysia sebagaimana termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan dan Perjanjian Malaysia 1963. Hadirin sekalian, demikianlah tadi khayalan Montaj. Hadirin sekalian, yang berusaha menjadi sang memenuh melalui Jabatan Penerangan Malaysia Negeri Sabah untuk menyampaikan Jauh Gemilang bertuan yang terutama Tunda Kesri Panglima Dr. Haji Johar bin Dr. Haji Mahirudin yang dipertua Negeri Sabah sebagai simbolik kembara telah dilaksanakan dengan jelanya di persidangan. Kita berikan tepukan untuk penyampaian Jauh Gemilang yang telah pun selamat disempurnakan sebentar lagi. Untuk maklumat hadirin, 66 orang peserta telah menjayakan konvoi kembara Jalur Gemilang pada tahun ini dengan kerjasama pelbagai agensi kerajaan persekutuan, kerajaan negeri dan pihak swasta. Ayo kita sama-sama berikan tepukan gemuruh kepada konvoi kembara merdeka Jalur Gemilang.